Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita buka majlis kita dengan Umul Kitab Al-Fatihah Dia Jadi, buli fizikal ni Dia merujuk kepada sebarang bentuk perbuatan Yang dilakukan untuk mencederakan tubuh badan seseorang secara sengaja jadi buli ni merupakan satu bentuk penderaan yang nyata dan boleh dilihat kesannya secara fizikal. Contohnya macam lebam, luka, patah tulang atau kecederaan bahagian dalaman. Jadi buli ni bukan sahaja menyakitkan secara jasmani. Uh, buli ni juga boleh meninggalkan kesan trauma yang mendalam terhadap emosi dan psikologi mangsa. Jadi buli fizikal ni dia boleh berlaku dalam pelbagai bentuk. Contohnya macam menampar, menumbuk, menendang, mencekik atau guna senjata untuk mencederakan seseorang mangsa tu lah. Jadi buli ni dia selalu jadi dalam pelbagai situasi termasuknya dalam rumah tangga, sekolah dan tempat kerja. Dan seterusnya saya akan berikan kepada Umairah lah. Isu apa yang kita ambil untuk kita bincangkan? Bismillahirrahmanirrahim. Jadinya kalau ikut statistik tahun lepas daripada Januari ke Oktober 2024, kes buli yang telah direkodkan sebanyak 6208 kes buli oleh KPM Kementerian Pendidikan Malaysia dan statistik ni dia meningkat daripada statistik tahun sebelumnya iaitu 2023. Tahun 2023 hanya 4994 kes buli sahaja. Dan kes buli yang remaja ni dia terlibat, yang terlibat adalah remaja yang berumur bawah 18 tahun. Dan kita ambil isu semasa. Yang pertama, kes buli yang berlaku di MRSM. Yang berlaku pada tahun ni pada April 2025, seorang pelajar lelaki dibuli oleh sekumpulan pelajar lain di asrama MRSM Seberang Perai Selatan Pulau Pinang. Mangsa dipukul dengan tali pinggang dan diperlakukan secara memalukan serta dehenit. Tahu kan dehenit. Ha. Dan oleh sebab kes ni sebenarnya dia dah berlaku lama. Dia berlaku pada pertengahan 2024. Tapi dia punya dua orang time dua orang buli tu dua orang rekod dan video tu viral time April 2025. Jadinya bila video ni viral, pihak marah dia ambil tindakan tegas dengan Dua orang terus buang um, tujuh orang pelajar yang terlibat ni, dua orang pelaku dan lagi lima orang bersubahat. Serta kes ini juga disiasat di bawah seksyen 323 kanun kesesaan. Dan untuk kes ada satu lagi kes iaitu kes buli di UMT, Universiti Malaysia Terengganu yang berlaku pada 15 Disember 2024 dan seorang pelajar yang juga lelaki berusia 20 tahun menjadi mangsa kepada 12 pelajar lelaki lain di kolej kediaman universiti tersebut. Mangsa dipukul secara bergila-gila dengan gunakan objek tumpul dan ini menyebabkan mangsa mengalami kecederaan yang serius iaitu lebam cedera dan cedera dalaman pada pinggang, dada, perut dan kaki. Dan kes ini telah menyebabkan um, pembuli itu direman selama empat hari iaitu dan um, bermula daripada 17 Disember dan disiasat di bawah 148 kanun kesiksaan. Tapi dia, tapi pembuli tu pada 21 Disember dia bebas dengan jaminan. Dan sekarang rasanya tak ada tak ada apa-apa hukuman lagi yang dikeluarkan secara secara apa? Secara apa? Ha, secara rasmi. So, dengan kita punya isu semasa ni menunjukkan bahawa kes buli fizikal dalam kalangan pelajar ni bukannya sahaja berlaku di sekolah tapi juga di institusi pendidikan tinggi. Saya akan serahkan kepada Yani. Okey, seterusnya kita akan beralih kepada objektif kajian. Objektif kajian yang pertama uh, ialah menganalisis punca-punca berlakunya keganas buli fizikal dalam kalangan pelajar. Uh, objektif ini bertujuan untuk mengenal pasti dan memahami faktor-faktor yang mendorong pelajar terlibat dalam buli fizikal. Antara puncanya termasuklah masalah keluarga, pengaruh rakan sebaya, pengaruh media sosial dan serta pengaruh dadah dan alkohol. Objektif yang kedua menilai kesan buli fizikal terhadap perkembangan emosi dan akademik pelajar. Objektif ini bertujuan untuk meneliti bagaimana buli fizikal memberi kesan negatif terhadap fizikal dan emosi pelajar. Contohnya seperti trauma, kemurungan atau rasa rendah diri, serta menjejaskan prestasi akademik akibat tekanan psikologi dan hilang fokus belajar. Uh, objektif yang ketiga ialah mencadangkan langkah-langkah pencegahan bagi mengurangkan kejadian ke buli fizikal di sekolah atau institusi pendidikan. Uh, objektif ni pula bertujuan untuk mencadangkan solusi atau pendekatan berkesan bagi mencegah buli fizikal seperti program bimbingan konseling pelibatan ibu bapa atau peraturan disiplin yang tegas dan pendidikan nilai murni di sekolah dan institusi pendidikan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pada hari ini saya akan menjalankan satu sesi termobual bagi tujuan kajian kami yang bertajuk Beli Fizikal dalam Kalangan Pelajar. Yeah. Um, baiklah, terima kasih kerana sedih menangkan masa. Soalan pertama yang akan saya ajukan, um, pada pendapat awak, kenapa secara buli banyak berlaku dalam kalangan pelajar? Pada pendapat saya kan, saya rasa uh, yang pertama sebabnya bila orang buli ni, orang rasa diri orang lebih berkongsi daripada orang lain. Yang kedua ni, mungkin sebab bila orang buli seseorang ni, um, orang rasa puas. Sebabnya orang rasa macam dapat buli orang yang lemah kan. Dan antara yang terakhir, sebab saya pernah dengar kan sebelum ni, dia kata sebab kedua dia pernah kena buli Jadi dia rasa dia nak Dia nak um, Buli orang lain juga Saya dia rasa macam oh, Dia pernah kena, kena buli tu kepada soalan yang kedua um, Kalau awak sendiri ada kawan yang dibuli Apa yang awak akan buat? Kawan saya dah kan? pertama yang saya rasa macam kesel dan sedih lah sebab dengan kawan kita sendiri Tapi apa yang boleh saya buat, yang pertama saya akan cakap ni, kalau boleh janganlah simpan benda ni secara sendiri dan saya akan cadangkan dekat dia lah untuk laporkan benda ni kepada pihak berkenaan contohnya macam guru, kaunselor ataupun pihak yang boleh membantu dia untuk keluar daripada masalah ini tapi kalau dia macam tak berani dia rasa takut saya sedia membantu untuk uh, menceritakan benda ni kepada pihak berkenaan secara berhasil lah sebab saya rasa kalau kita masih diam benda ni akan menyebabkan macam pembuli itu akan semakin berani boleh ini akan berterusan Tak ada solusi. Baiklah, tindakan yang awak tadi saya rasa sangat bertanggungjawab. Dan terima kasih kerana sedia berkongsi. Okey cik, boleh cik luangkan masa? Um, uh, Senang tanya cik, apa pandai cik tentang bunyi fizikal dalam kalangan pelajar? Pendapat saya bunyi fizikal ini merupakan satu isu yang sangat serius dalam kalangan pelajar dan boleh memberikan kesan jangka panjang kepada manusia iaitu boleh menjadikan manusia trauma emosi seperti dia dipukul, disepak dan ditedam dan sebagainya yang boleh menyebabkan kecederaan Dia ada pengalaman sebenarnya tentang fizikal Tak ada pengalaman itu So, waktu saya berumur 13 hingga 15 tahun uh, berada di asrama penuh saya disuruh oleh sini sini saya untuk membahas baju dan ketika saya tengah membahas baju tu saya ditendang dan disepak Apakah kesan boleh fizikal di dalam kalangan pelajar? Apa kesan pada Encik Sini? Rasa kesan ni boleh menyebabkan seseorang pun mengalami trauma emosi seperti depression, anxiety dan kemurungan yang berpanjangan lah. Um, Beli ni boleh menyebabkan kita fobia untuk mempercayai dan um, berinteraksi dengan baik dengan orang sekeliling kita. Selain itu, kita pun akan kurang rasa macam kurang berpihak dengan diri untuk buat banyak kali hadis ada menyebut wahai hamba-hambaku sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku jadikannya haram antara kamu maka janganlah kamu saling menzalimi hadis ini adalah tegas untuk kita tidak menzalimi manusia um, ses uh, sesama manusia ikut majlis kita dengan bacaan kitab dan afas ya Dapat, hasil dapatan kajian kita berbual bersama beberapa orang pelajar tentang buli fizikal dalam kalangan pelajar. Informan okay, yang pertama, informan berkongsi pendapat berkaitan buli fizikal dalam kalangan pelajar yang semakin meningkat. Menurut pandangan informan pertama, gejala buli berlaku kerana terdapat pelajar yang ingin menunjukkan kuasa atau merasakan diri mereka lebih hebat daripada orang lain. Ada dalam kalangan mereka yang berpuas merasa puas apabila dapat membuli pelajar yang dianggap lemah informan juga berpendapat terdapat juga kes di mana pembuli itu sendiri pernah menjadi mangsa buli lalu dia mengulangi perbuatan tersebut terhadap orang lain. Uh, selain itu bagi soalan kedua iaitu sekiranya uh, informan punya kawan yang, yang dibuli apakah tindakan informan? Uh, beliau berpendapat bahawa sekiranya perkara itu berlaku kepada rakan uh, Beliau akan menasihatinya supaya tidak memendam perasaan sendiri beliau juga akan mencadangkan supaya dia segera melaporkan kepada guru kaunselor atau mana-mana pihak yang boleh membantu. Uh, jika kawan tersebut berasa takut atau tidak berani, informan sedia membantu menyampaikan maklumat tersebut kepada pihak yang berkenaan secara senyap. Bagi informan ke-20, bagi soalan pertama. Informan berpendapat bahawa buli fizikal merupakan satu isu yang sangat serius dalam kalangan pelajar dan boleh memberikan kesan jangka panjang kepada mangsa iaitu menjadikan mangsa trauma emosi seperti dipukul, disepak, ditendang dan sebagainya yang menyebabkan kecederaan fizikal. Selain itu, informan kedua juga berkongsi mengenai pengalaman beliau dibuli. Beliau pernah mengalami pengalaman dibuli sewaktu berumur 12 hingga 15 tahun. Pada waktu itu, informan berada di asrama penuh dan disuruh oleh senior untuk membasuh baju. Lalu ketika sedang membasuh baju, informan ditendang dan disepak oleh senior tersebut. Bagi soalan yang terakhir pula, informan mengatakan bahawa kesan buli dalam kalangan pelajar boleh menyebabkan seseorang itu trauma emosi seperti depression, anxiety dan menyebabkan seseorang itu trauma eh, dan kemurungan yang berpanjangan. Informan juga mengatakan buli fizikal ini menyebabkan kita fobia untuk mempercayai dan berinteraksi dengan baik dengan orang sekeliling kita. Selain itu kita juga akan kurang rasa berkeyakinan diri untuk membuat banyak perkara. Dalam hadis ada menyebut wahai hamba-hambaku sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku jadikannya haram antara kamu. Maka janganlah kamu saling menzalimi. Hadis ini melarang tegas untuk kita tidak menzalimi sesama manusia. Terusnya saya akan cakap pasal rumusan. Kesimpulannya, kajian yang kami perolehi dalam mengkaji tentang buli fizikal dalam kalangan pelajar melalui temubuan yang melibatkan dua orang informan mengenai isu ini mendapati bahawa buli fizikal dalam kalangan pelajar berlaku disebabkan oleh beberapa faktor utama antaranya ialah keinginan sesetengah pelajar untuk menunjukkan kuasa dan kehebatan diri serta wujudnya perasaan puas hati apabila dapat membuli pelajar yang dianggap lemah tambahan pula terdapat kes di mana pelaku buli sendiri pernah menjadi mangsa sebelum ini dan akhirnya mengulangi perbuatan yang sama terhadap orang lain dari segi tindakan yang diambil apabila melihat kejadian ini, informan menunjukkan sikap prihatin dan bertanggungjawab dengan mencadangkan supaya mangsa melaporkan kejadian kepada guru, kaunselor atau pihak berwajib. Mereka juga sanggup membantu rakan menyampaikan maklumat secara rahsia jika mangsa takut untuk bersuara. Kajian ini juga menunjukkan bahawa buli fizikal memberi kesan jangka panjang kepada mangsa termasuk trauma emosi, kemurungan ketakutan dan mempercayai orang lain serta hilang keyakinan diri. Ini terbukti melalui pengalaman informan kedua yang pernah menjadi mangsa buli sewaktu bersekolah dan mengalami penderaan fizikal oleh pelajar senior. Selain itu, kajian turut mengetengahkan pandangan bahawa buli fizikal adalah isu serius dalam institusi pendidikan kerana ia bukan sahaja memberi kesan kepada emosi dan mental mangsa tapi juga boleh mengganggu perkembangan sosial serta akademi pelajar. Dari sudut nilai dan agama, hadis turut menyebut, Wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan kezaliman ke atas diriku dan aku jadikannya haram antara kamu, maka janganlah kamu saling menzalimi. Hadis ini sebagai peringatan agar tidak menzalimi sesama manusia yang secara tidak langsung menyeru kepada penghapusan budaya buli dalam kalangan pelajar. 再见。谢谢谢谢